guys, hari ni saya nak unboxing satu barang yang datangnya daripada Indonesia, pesanan daripada kawan-kawan juga. Okey, kita tengok barang apa. Okey, ni dia barang dia. Ni dia barang dia. Okey, nampak tu? Daripada turun di mana ni? SG ni di mana? Oh, daripada Pahang. Dia hantar daripada Pahang kan, tapi pesanan ni daripada Indonesia. Jadi dia terpaksa menunggu sedikit lah, walaupun lama, berbaloi lah. Okey. Fender dia itu Aprilia Supermoto. Ni kita dah buka lah. Yang ini letak sini. Letak sini. Lepas tu chapternya di sini. Jadi Supermoto. Ada skru, 2 skru. Kan kita pasang dulu 2 skru ni. Tu dia. Ni dia. Supermoto Aprilia, bukan kaleng-kaleng kan. Guys, saya dah siap pasang ni dia SXV Aprilia Supermoto. Macam ni lah rupa dia, dah siap pasang. Belakang dia ada skru, ada 2 biji skru. Ya, 2 biji skru. Dan di atas ni dia ada satu klip kat sini, satu klip kat sini. Ada 2 klip kan. Jadi macam ni lah rupa dia yang dah siap pasang. Okey guys, kita jumpa anda akan datang. Okay, bye.